sub dito. Sub am na kami. May alaw eh. Kanade, iskule gitu. Hah? Kanade iskule gitu. Mau lihat nanti nanti tuan ya. Okey. Ingin sama bunuh tuan, CM Telecom. Nanti pasal ni tak boleh. Ingin tu nak boleh boleh ni. Pasal apa? Pasal apa lagi? Ah, tu soalan bunuh. Tidak boleh ni. Siapa tidak boleh? Pasal ni tak boleh tu. Ayah kau suruh dia fadil dia tu, dia dagna udah tu, dagna tangko. Ini dia dia risau, halim ya halim. Dah mana beli? Aja, nah, ada halim. Udah tunggu dia. बॉट बिरयानी हालिम पटा का बिल इधर कमाते माल जोड़ी जर माल जोड़ी इधर सेक्टर